Fun time with me. Belajar huruf hijaiyah. Alif. Ba. Ta. Fa. Jim. Ha. Ho. Dal. Zal. Ro. Za. Sin. Shin. Shod. Zod. To. Zod. Ain. Rin. Fa. Of. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wau. Ha. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Dal. Zal. Ro. Za. Sin. Shin. Sod. Dot. To. Do. Ain. Roin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wow. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Sampai jumpa lagi.